Hai, saya Saiful daripada PK Wawasan. So hari ni paling special, kita nak deliver lori Volvo Fh13 dengan kargo 4 axle. Ini daripada web transport. So nak tanya, apa pendapat Puan dengan kita punya company? Alhamdulillah, buat masa ni Akak rasa nampak okey dah dan cantik, komplit lah. Maksudnya okey lah, tidak kita bawa balik kan. Kita punya customer betul-betul puas hati dengan kita punya lori, terima kasih. So kita nak promote lah kita punya customer, sebab customer kita dah beli dengan kita. So kita nak promote kepada anda semua, jangan lupa share video ni ke seluruh platform sosial media yang ada. Kak, ada sepatah dua kata tak nak promote Akak punya company? Saya syarikat pengangkutan yang beroperasi dekat Ipoh, Perak. Kalau ada untuk penyewaan atau perkhidmatan, nak perkhidmatan, bolehlah telefon. Okay, boleh tahu nombor telefon Akak? Nombor telefon saya 019 442 3841.